is a Mari podcast. Baik, hai, selamat datang ke Podcast Bosan. Anda bersama dengan saya, Azaria Tagaya, host anda untuk siri kali ini. Terima kasih kerana terus mendengarkan kami membincangkan perkembangan teknologi dalam industri di Malaysia. Dan minggu ini kami bawakan satu episod khas bersempena dengan Hari Merdeka yang akan kita sambut esok. Dan juga selain daripada itu, kita akan menyambut juga Hari Malaysia tidak lama lagi. Jadi kami menjemput tetamu untuk episod kali ini, Datuk Madani Sahari, Ketua Pegawai Eksekutif Institut Otomotif Robotik dan IoT Malaysia ataupun MARI. Hai Datuk, apa khabar? Hai. Good, Alhamdulillah. Terima kasih kerana meluangkan masa bersama dengan kami di Podcast Bosan ini untuk episod istimewa bersempena dengan Hari Merdeka yang akan kita sambut esok. Jadi bila kita membincangkan tentang merdeka, selalunya orang kaitkan dengan kemajuan ataupun kebebasan. Tapi sebelum kita mendalami tentang tu, kita nak tahu untuk Datuk sendiri. Ini mungkin soalan klise lah, tapi kita mesti nak tahu untuk Datuk, apa erti kemerdekaan bagi Datuk? Oh, wow. Merdeka from a personal perspective dulu ya. Saya ingat pertama sekali, saya ingat lagi apabila saya masih lagi muda lah, masa tu remaja lah, sebelum lagi kita ambil SPM ataupun di Sarawak, masa tu MCE lah. Jadi memang perkataan merdeka ni satu perkara, satu event yang cukup bersemangat lah. Saya ingat lagi masa itu di Sarawak, memang merdeka satu perkara yang di mana kita memang akan menyambutnya dengan penuh motivasi, dengan penuh komitmen. Kerana pada masa itu Hari Malaysia belum ada lagi. Ketika itulah kan, semasa saya masih lagi remaja pada masa itulah. Jadi Hari Merdeka tu was the only time yang kita celebrate kemerdekaan bagi seluruh Malaysia lah pada masa itu. Jadi bagi saya masa tu ialah kita masih lagi Form 3 dan saya ingat lagi Form 3 dan Form 4. Jadi bagi saya merdeka tu ialah saya kena lulus MCE dengan cemerlang dan dapat meneruskan pembelajaran saya. Masa tu memang saya dah fix dah, memang saya nak pergi ke luar negara. Memang dah nekat, saya kata after MCE I must further my studies overseas. Dan pada masa itu pun saya sudah pun membayangkan berada bukan di Amerika Syarikat tapi di Eropah. Memang saya sudah fixkan in my mind that I would like to further my studies in Europe. Kenapa Eropah? My eldest brother dengan eldest sister, diorang melanjutkan pelajaran di Amerika Syarikat. Jadi saya dah lihat dah ialah pembelajaran sistem di Amerika. Dan pada masa itu saya sudah pun membuat macam sedikitlah perbandingan di antara US dengan Eropah, dan saya berpendapat pada masa itu pembelajaran di Eropah dia lebih bersifat spesifik kepada sektor-sektor industri ataupun kejuruteraan ataupun even perubatan, kepada sains yang mengikut kursus yang kita ambil lah. Itu mengikut kajian yang saya buat pada masa itulah. Masa tu kita belum ada lagi Google, kita belum ada lagi banyak tool untuk kita membuat kajian yang lebih mendalam. Jadi kita banyak membaca lah, pergi ke perpustakaan, pergi ke library, dan kita banyak melihat education system di Germany, education system di Perancis, di Belgium, bahkan juga di UK. Jadi saya membuat kesimpulan mungkin baiknya saya pergi meneruskan my degree di Eropah. Dan memang Alhamdulillah selepas MCE, saya ingat lagi pada hari itu saya belum dapat lagi berita yang saya akan pergi ke luar negara, tapi kawan saya jiran dah dapat. Dia tu memang satu batch dengan saya lah. Dia dah dapat keputusan dia dapat pergi ke US. Saya belum dapat lagi. Masa tu ingat dah pukul 9 pagi. Jadi masa tu saya dah resah dah. Alamak, aku ni tak dapat ke nak pergi ni, result pada masa tu okay lah. Actually was better than him. Elok pukul 11.30. Ingat lagi 11.30 pagi baru dapat telefon call daripada GPA. Phone call daripada GPA yang mengatakan yes, if we are given you 4 choices. Saya dapat 4 options. Sama ada meneruskan pelajaran saya ataupun mengambil degree saya di Germany, Belgium, France ataupun Italy. Jadi dapat 4 option dan saya telah memilih untuk pergi ke Perancis. Dan seminggu selepas itu saya bertolak terus ke KL untuk meneruskan French, untuk memulakan French matriculation
selama 2 tahun sebelum saya terbang ke negara Perancis untuk meneruskan my degree course, khusus degree saya di Perancis. Jadi itu maknanya walaupun bukanlah orang kata kemerdekaan di tahap negara, tapi secara personal bagi saya ialah itu satu kemerdekaan di mana saya dapat mencapai satu impian lah, masa itu satu vision, satu perkara yang memang saya nak lakukan. Saya ingin memang berada di Eropah untuk mengambil ijazah yang pertama saya, dan saya merasa itu satu kemajuan, satu achievement, satu perkara yang yang saya telah dapat lakukan dan mencapai perkara tersebut. Jadi satu memang perasaan motivasi, sama dengan perasaan semasa kita menyambut kemerdekaan. Saya ingat lagi semasa kita di sekolah, bila kita menyambut kemerdekaan, memang kita dipaparkan lawangan merdeka daripada kitanya PM then, PM masa hari kemerdekaan lah kan. Memang lawangan tu memang diulang-ulangkan dalam TV dan juga di corong-corong speaker di sekolah ya. Jadi pada masa itu saya memang dapat merasakan the same motivation, the same dedication, the same orang kata kepuasan lah, satisfaction bila saya dapat meneruskan pelajaran saya di luar negara. Itu secara personal lah. Dan selepas itu memanglah banyak lagi lah achievement secara personal yang telah saya capaikan, alhamdulillah. Tapi saya ingat itu personal. Kalau kita lihat dari segi komuniti kemasyarakatan, itu lagi besar, skop yang lebih meluas. Saya ingat merdeka ni harus kita teliti dengan lebih mendalam bagi setiap individual dan bagi setiap maybe ketua keluarga dan bagi setiap ketua, tak kira lah ketua keluarga. Sometimes it can be the husband, sometimes can be the ibu, can be the ibu tunggal, sometimes can be even the child, the anak kan, depending on the situation. Dan kita sendiri pun mestilah menjadi ketua kepada diri kita sendiri juga ya. Tidak boleh mengharap sahaja kepada orang lain ya. Jadi apabila kita membuat kajian atas skop yang lebih besar, apa itu kemerdekaan, jadi kita mesti melihat kemerdekaan ni satu perkara yang sangat serius di mana bukan hanya kita dapat merdeka daripada bergantung dengan orang lain, kita independen, tetapi juga pada masa yang sama, untuk kita menjadi seorang yang independen, menjadi komuniti yang independen, kita haruslah tahu macam mana caranya untuk kita maju ke hadapan. Jadi di situ of course bukan hanya teknologi harus akan memain peranan yang penting, di mana pengetahuan dalam teknologi, pengetahuan dalam melaksanakan teknologi yang tertentu untuk kita maju ke hadapan. Tetapi satu perkara lagi ialah macam mana kesedaran, awareness dan kehendak untuk terus maju dan terus membuat pembelajaran ke arah perkara yang lebih baik, kepada teknologi yang lebih tinggi, kepada perkara-perkara yang lebih maju daripada apa yang kita ada sekarang. Saya ingat itu, sebab itulah Hari Merdeka, Bulan Merdeka bukan hanya untuk kita memperingati orang kata pengorbanan yang telah dibuat oleh bapa kemerdekaan kita, yang telah dibuat oleh orang-orang Malaysia yang dahulu lah kan. Memang mereka telah membuat satu pengorbanan yang sangat tinggi sehingga Malaysia dapat kemerdekaan pada masa itu. Tapi sekarang ni untuk kita meneruskan lagi kemerdekaan, setiap seorang daripada kita harus memain peranan untuk kita menganalisa dan apa itu merdeka bagi kita, supaya kita boleh membawa diri kita ke atas, ke arah yang lebih maju. Termasuk bukan hanya kemajuan dari segi teknologi, tapi perkara mindset contohnya ya. Mindset satu perkara yang sangat penting. Cara kita berfikir, cara kita berinteraksi dengan orang, cara kita menganalisa sesuatu environment, satu situasi, itu semua kita sangat-sangat penting. Sebab kadang-kadang walaupun kita ni ada banyak sijil, ada banyak qualification, tapi kalau pemikiran tu tak matang, sebenarnya what we have learned tak banyak dapat membantu kita, apatah lagi untuk membantu masyarakat, komuniti dan society, bangsa dan negara. Jadi bagi saya sangat penting untuk kita mendalami
sedapat mungkin menganalisa apa itu kemerdekaan bagi kita, bagi keluarga kita, bagi komuniti kita, bagi agensi yang kita, macam sekarang saya CEO Mari, bagi Mari dan sebagai mari kita membawa kemajuan dari segi otomotif, sektor industri otomotif negara, dan juga kita membawa adaptasi teknologi robotics, IoT dan sebagainya. Jadi semua itu satu perkara yang harus kita lihat secara lebih mendalam dan lebih luas, ya, supaya kita dapat mencapai perkara-perkara yang lebih besar lagi jauh di masa yang akan datang. Okay, so Datuk sebutkan tadi kemerdekaan tu adalah independen, bebas, kita maju ke hadapan, bukan sahaja teknologi tetapi juga pemikiran. Jadi kalau kita tengok daripada segi makronya, industri di Malaysia ni, macam mana agaknya kalau kita tanya dalam kata simple, where are we now dari segi penerapan teknologi? Adakah rakyat kita dah embrace smart teknologi dan sebagainya? Di mana kedudukan kita sekarang ni kalau kita perhatikan? Saya ingat kalau kita bandingkan, mungkin tak perlu kita bandingkan lah. Kalau kita lihat secara makro, secara menyeluruh, rakyat Malaysia, kita memang banyak terdedah kepada teknologi yang terkini. Itu memang satu perkara yang tak boleh kita nafikan. Bukan sahaja kita pakai teknologi yang terkini, tetapi kita juga banyak rakyat Malaysia banyak menonton video, melihat kepada kajian-kajian yang baru. Saya sendiri pun setiap hari memang menerima berpuluh-puluh video mengenai teknologi terkini dalam sektor yang pelbagai, bukan hanya otomotif tapi robotics, IoT dan sebagainya, electric vehicle dan sebagainya lah. Dan memang itu menunjukkan bahawa masyarakat Malaysia ini memang peka terhadap teknologi terkini dan memang berminat untuk mengetahui, mendalami dan juga untuk memakai teknologi tersebut, mengadaptasikan teknologi tersebut. Tapi saya ingat memang kita ada lagi gap di antara segolongan orang yang macam ini dengan masyarakat lain yang mungkin mereka itu tidak mempunyai infrastruktur untuk mereka dapat mendalami serta mengapresiasikan teknologi tersebut. Contoh saya duduk di Shah Alam di Kota Kemuning. Saya lihat kepada adaptasi teknologi dari segi line learning. My wife, she's a teacher. Dan saya memang melihat setiap pagi dia akan mulakan kelas dia, dan saya lihat my 12 years old daughter, dia akan ada kelas dia akan buat di ruang di living room. Then her brother SPM 17 years old, dia akan buat di dalam bilik dia. So memang masing-masing dengan komputer masing-masing, dengan laptop masing-masing, dan my wife pula akan buat di study room sebab dia mengajar kan, dia kena terangkan kepada kelas dia. So I ask her, how do you how you adapt to the latest technology dalam pembelajaran dengan menggunakan kaedah online. Jadi di situ saya memang terpegun dengan banyaknya sebenarnya usaha yang dibuat oleh Kementerian Education, Ministry of Education, di mana hampir orang kata setiap minggu memang akan ada satu kelas untuk membimbing cikgu-cikgu ini untuk menggunakan pakai teknologi yang lebih tinggi dalam membuat pembelajaran secara online. Jadi bahkan saya lihat satu kelas daripada pukul 8 pagi itu dah mula kelas dah, sampailah ke pukul 1 sampai pukul 2 tengah hari. Petang tu memanglah dia orang kena buat macam-macam lagi persiapan. Malam tu pula they have to learn. Malam-malam memang akan ada orang kata macam meeting, discussion among teachers untuk mereka mengetahui lebih lanjut mengenai aplikasi terkini untuk membuat online kelas mereka itu lebih bagus, lebih menyeluruh dari segi penggunaan teknologi. Jadi saya memang terpegun, dan bahkan saya kata, tak habis lagi ke? Dah pukul 10 malam dah ni. Belum lagi, ada sikit lagi dia kata sharing dan yang diorang kena buat bersama dengan guru-guru lain lah. Dan ini memang dibuat secara state level tau. So you can imagine state level, you can imagine thousands of teachers in the state of Selangor, and they are doing this sharing almost every day
in the evening, sebab memang dia tak ada masa. Pagi memang mengajar, tengah hari ada juga yang mengajar. Siapa mengajar pagi, tengah hari dia kena buat persediaan. Siapa yang mengajar setengah hari, pagi dia kena buat persediaan. Dan banyak kali saya mendengar lah cara-cara cikgu-cikgu ni, guru-guru ni mereka mengajar, dan saya memang terpegun dengan passion diorang ni. Ialah sebab kita online, diorang tak dapat berinteraksi direct dengan student, dengan pelajar-pelajar. Jadi cara penyampaian tu memang berbeza. Kalau dalam kelas saya nampak memang lain, dalam online memang lain. Jadi mereka sangat bahasa yang digunakan tu sangat orang kata lembut, bagi saya lah lembut, dan juga sangat halus untuk memastikan pelajar-pelajar itu dapat mendengar dengan accurate perkataan yang diguna pakai, dan juga perkataan yang diguna pakai untuk menerangkan sesuatu subjek dalam silibus. Dan juga keduanya ialah memang cikgu tu dia orang ni memang repeat. Dia memang boleh repeat dan repeat lagi, and dia tanya balik student faham tak faham, so it's very passionate, this kind of thing. So of course online is an online teaching, tapi tu saya kata teknologi, which is very good, you can do online teaching, you can do online education, tapi kalau tak ada mindset yang betul, then online is setakat online sajalah kan. You faham tak faham, I tak peduli, I dah beritahu you. Macam tu lah jadinya. Tapi kat sini memang berbeza saya nampak. Jadi sebab itulah bagi saya, kemajuan kita ni, again I would like to insist, satu ialah penggunaan teknologi, adaptasi teknologi, tapi mindset tu sangat-sangat penting. Kita kena memang ubah kita punya mindset, sebab not everybody can appreciate technology. Online learning for example, not everybody can have the same speed, speed yang sama di dalam mereka mengadaptasi diri mereka untuk online education, online learning. Jadi sebab itulah siapa yang trainer, baik cikgu, baik trainer, baik lecturer sebagainya, memang harus mempunyai mindset yang berbeza lah, sebab it's not physical learning. It's not you can show your body language. Sometimes bila orang tengok kita punya body language dalam kita mengajar, itu memberi penekanan kepada sesuatu bab, jadi orang tahu itu penting. Tapi kalau online learning nak buat body language macam mana kan? Jadi suara lah, suara, intonasi, itu memain peranan, dan juga repetition dan kesabaran lah sudah tentu. Memang itu memang sangat memain peranan. Jadi sebab itulah bagi saya ini semua harus kita rangkumkan dalam definisi kemerdekaan bagi setiap individu. Okey, kalau dari segi peranan MARI pula macam mana? Macam mana MARI, sebab kita kata tadi merdeka artinya bebas, maju ke hadapan. So macam mana MARI membantu pemain industri otomotif Malaysia untuk mencapai kebebasan dalam industri otomotif dan kemajuan? Kita dalam semasa MCO ni, kita memang telah merangka banyak program, dan secara khusus kita telah merangka 9 program yang sangat spesifik untuk membantu pemain-pemain otomotif industri dalam menangani challenges ataupun cabaran pada masa kini kan. Termasuk juga kita telah pun membuat engagement dengan setengah-setengah bank untuk membantu dari segi dana, dari segi working capitalnya. Tapi semua ni bukan grant, ini semua soft loan but with a very minimum interest, di mana memang kita faham bahawa working capital satu perkara yang sangat perlu buat masa ini bagi pemain-pemain industri otomotif. Jadi kita memang bukan hanya dari segi dana, tapi yang juga pentingnya kita juga membawa teknologi. Kita membawa contoh ERP, Enterprise Resource Planning, satu sistem yang kita bawa, kita deploy, kita adaptasikan di vendor-vendor. Dan selain daripada itu kita juga berkecimpung dalam membawa pembaharuan dari segi macam saya cakap tadi, mindset untuk menerima pemakaian teknologi. Jadi for example enterprise resource planning, satu cabaran ni ialah kita nak tahu real time mengenai data set untuk inventory. Contoh inventory di gudang-gudang, kita nak tahu berapa unit finished product yang kita ada di gudang, di warehouse. Jadi kita nak real time, maknanya buat masa ni at 2:15 PM ni ada berapa unit finished product. Jadi kalau kita scan bukan real time, kalau tukang scanner tu dia memang tak disiplin untuk scan real time the quantities, memang tak dapat real time lah. Walaupun you ada scanner,
Walaupun teknologi itu membenarkan kita untuk melihat real time, tapi kalau dia tak disiplin untuk membuat scanning tu real time, memang takkan dapat. Jadi sebab itulah dari segi kita punya program, bukan hanya kita menggunakan teknologi ERP, kita menggunakan teknologi sensing, kita menggunakan teknologi robotics, automation dan sebagainya, tapi pada masa yang sama, lagi sekali saya ingin tekankan, kita memang bila kita mengadaptasikan deploy teknologi tersebut, kita memang menekankan mengenai peranan pentingnya berubah mindset, bukan hanya daripada CEO, daripada pengurusi CEO dan juga pengurus, tetapi juga lebih penting operator-operator, iaitu pekerja-pekerja di on the shop floor. Semua tu they have to change in terms of the mindset untuk mengadaptasikan teknologi yang diperlukan oleh syarikat tersebut. Okay, so ERP yang Datuk sebutkan tadi tu, dia untuk lebih membantu PKS, betul? ERP ni boleh digunakan untuk setiap syarikat. Cuma syarikat-syarikat yang besar memang mereka telah menggunakan ERP yang off the shelf. Tapi memang mahal lah, berjuta ringgit. Jadi mari baru-baru ini bersama dengan partner kita, rakan niaga kita telah membangunkan satu ERP bagi PKS. Jadi harganya sangat-sangat murah, hanya I would say 10% daripada apa yang ditawarkan off the shelf bagi big companies. Jadi ini hanya sekitar 10% dan kita memang di situlah juga kita menolong PKS dari segi pembayaran secara orang kata menggunakan bank, dana yang sedia ada di bank-bank di ni dan pembayaran secara orang kata secara berperingkat lah kan. Jadi dia punya implementasi pun secara berperingkat. Tapi yang penting di sini ialah kita masuk ke syarikat tersebut dan kita melihat dari segi operasinya, operasi mana, bahagian mana, which process yang memerlukan kepada sistem lebih dahulu daripada proses yang lain. Mana kita buat prioritization. Baik dari pergi kita akan melihat dari segi inventory bahan-bahan mentah, dan kita lihat kepada proses, dan kita lihat kepada inventory di gudang iaitu finished good, dan kita lihat quality control yang daripada bahan mentah sampailah kepada dalam proses dan juga sampailah kepada finished good. Jadi semua tu kita lihat dan kita berbincang dengan pihak PKS untuk mereka faham which of this process should be prioritized to use a system supaya they can be in control real time of what's happening on the shop floor. Jadi depending on the company, setengah tu dia akan prioritize inventory bahan mentah, raw material, setengah tu akan prioritize proses, setengah tu akan memberi keutamaan kepada inventory finished good di gudang. Tapi ada juga baru ni kita satu, walaupun dia PKS tapi dia memang orang kata bagi saya satu PKS, satu CEO yang memang baguslah, memang dia mempunyai wawasan yang tinggi. Dia mengaplikasikan ERP itu di keseluruhan rantaian bekalan dia. Jadi itu satu perkara yang orang kata memang sangat bagus dan saya tengok dia pun faham bahawa pentingnya untuk orang kata selain pada mengadaptasikan teknologi, tapi dia faham dari segi penukaran ataupun pemikiran yang berbeza bila kita menggunakan teknologi yang lain lah dalam kita memastikan that kita in control of our process. Okay. Baik, melihat dalam perkembangan teknologi di Malaysia sekarang ni, apa pandangan Datuk tentang kat mana agaknya Malaysia akan berada mungkin dalam 5 atau 10 tahun akan datang? Keadaan industri otomotif di Malaysia macam mana pada waktu tu? Bagi kita, kita dah ada NAP 2020 dan insyaAllah tak lama lagi kerajaan insyaAllah akan dapat mengumumkan polisi berkenaan dengan electric vehicle pula. Kita harapkan dengan adanya kabinet yang baru dapat kita terangkan mengenai polisi yang baru ini dan dapat diluluskan dan dapat kita laksanakan. Jadi bagi saya dalam masa 5 hingga 10 tahun yang akan datang, kita memang melihat kepada implementation of electric vehicles, hybrid. There will be more green cars in Malaysia, satu. Dan keduanya, all of these cars will be connected vehicles. They are all connected to the environment, connected kepada infrastructure, connected between vehicle to vehicle. Jadi sebenarnya IT, connectivity, network is something very important. So memang kita melihat Malaysia dalam masa 5 hingga 10 tahun yang akan datang memang akan orang kata
InsyaAllah bukan hanya kereta itu hijau, tetapi connectivity, perhubungan di antara kereta dengan manusia, kereta dengan kereta, kereta dengan infrastruktur, dengan bangunan, dengan rumah kita apa semua, itu semua insyaAllah akan menjadi satu. It will be connected dan ianya akan banyak memberi orang kata optimization kepada cara kita menjalani kehidupan kita from day to day. Sebab everything now can be planned, and everything is connected, from the day that you go out from your house until the time that you go back to your house. Even in your house sendiri pun, when things are connected, you can continue doing things that you haven't finished during the day, and you can, and also, having it connected, even the quality of time when you go back to your house, even that will improve. Quality time with your family, quality time for you to entertain yourself, quality time for you to even watch videos, your favorite videos and so on and so forth. Semua itu memang akan berubah lah. Memang kita melihat kepada penggunaan teknologi untuk kita orang kata improve, untuk meningkatkan lagi kualiti kehidupan Malaysian, manusia secara menyeluruh di masa yang akan datang. So betul, teknologi tu improve kita punya quality of life, penerapan AI dan sebagainya. Tapi macam Datuk cakap tadi, kalau orang Malaysia dia memang open kepada teknologi, dia suka tengok video-video baru, app-app baru, dia akan open to the idea. Tapi dari segi nak menerima tu, rakyat Malaysia ni rasanya ada yang setengah tu dia lebih kurang kepada wait and see. Dia lambat sikit nak embrace teknologi tu. Jadi untuk golongan-golongan macam ni, macam mana kita nak galakkan mereka untuk lebih mendalami teknologi dalam kehidupan harian? Dalam apa-apa aplikasi pun ataupun penggunaan teknologi ataupun apa-apa sajalah, memang kita ada 30%, 33 lah, 1/3 of the population that will go with the technology. 1/3 will sort of like don't like it, will reject it, 1/3 and wait and see. So I think that is a general theory across anything, yeah. So I don't think that we can run away from that theory, So I think what's more important is, as far as the government is concerned, we need to push. We need to push penggunaan teknologi. Macam vaksin sekarang, we have to push. Dan pentingnya vaksin. Memang ada anti-vaxxer, ada bagai kan, tapi we have to push mengenai pentingnya vaksin. Vaksin boleh menyelamatkan nyawa dan sebagainya. We are pushing, and we see alhamdulillah now the results is getting better. So I think as far as government is concerned, we cannot stop pushing. We cannot stop giving awareness to Malaysians pentingnya teknologi to help improve the quality of our life. Okay, so kita bercakap tentang Merdeka. Tahun ni kita menyambut Merdeka dalam PKP sekali lagi. Jadi bagi Datuk personally lah, Merdeka dalam PKP ni ada perbezaan tak? Ataupun PKP ke tak ke, it shouldn't really matter? Look, I think yalah, PKP tak PKP, yalah sebagai manusia memanglah kita rasa ada sikit perbezaan. Adalah perbezaan tu kan, sebab tak dapat menyambut, there's no parade, that sort of thing. So nampak macam there's nothing to watch on TV and so on, itu dari segitu memang kurang lah kan. Tapi nak buat macam mana kan, memang PKP kan, So tapi yang seperti yang kita bincang for the last 20 minutes, iaitu semangat kemerdekaan tu is not depending on the parade. Bahkan kita tahu sekarang ni ada banyak cabaran. Jadi seharusnya kita mempunyai motivasi dan semangat yang lebih tinggi untuk kita dapat menghadapi cabaran, dan bukan hanya menghadapi tapi kita dapat overcome the challenges, and we can go beyond it. So itu orang kata semangat yang harus kita ada lah. Kita kena ada semangat macam tu dan kita kena kuat supaya orang kata PKP ni kita nampak is getting, the situation is getting better, but this COVID-19, God knows, what are the challenges in the future that the world, will be facing. So sebab tu bagi saya, we have to be strong, we need to kuatkan semangat kita nak kena teruskan knowledge dan pembelajaran sangat penting. Itulah sebenarnya akan membawa kita keluar daripada apa saja cabaran yang kita hadapi, dan ilmu dan juga pemikiran yang positif itu juga yang akan merupakan parameter yang dapat menolong kita supaya kita dapat terus improve further the quality of our life, go beyond, achieve the KPIs, targets that we want to achieve. Baik, Datuk macam dah terjawab dah soalan terakhir sekali ni, tapi saya akan tanya juga sekali lagi, memandangkan besok adalah Hari Merdeka, jadi kita nak dengarkan ucapan daripada Datuk, ucapan sempena Hari Merdeka ataupun harapan, saranan untuk industri ni untuk masa akan datang. Pertama sekali ialah saya memang ingin mengucapkan selamat Hari Merdeka kepada seluruh rakyat Malaysia. Bukan anggap Hari Merdeka satu perkara yang sangat penting. Kita harus appreciate kemerdekaan yang kita ada pada masa ini
kemerdekaan bukan hanya dari segi fizikal, tapi kemerdekaan dari segi mindset, kemerdekaan dari segi emosi kita. Itu semua perkara-perkara harus kita lihat. Jadi kita harus appreciate, kita harus grasp the opportunity, peluang yang kita ada sekarang ni untuk kita dapat maju ke hadapan. Kita tak boleh orang kata terikat-ikat dengan perkara-perkara yang lampau. Kita harus menuju ke hadapan supaya kita dapat bergerak bersama-sama untuk memajukan diri kita, masyarakat kita, keluarga kita dan bangsa dan negara kita, Malaysia. Baik, terima kasih Datuk Madani Sari, Ketua Pegawai Eksekutif MARI kerana bersama dengan kami pada hari ini. Baik, itu saja untuk episod kali ini. Semoga episod kali ini bermanfaat untuk semua pendengar kita. Kalau anda terlepas mana-mana bahagian dalam podcast kali ini, boleh cari kami plug in di MARI di Apple, Google Podcast, Spotify dan juga Stitcher. Dan sebelum berpisah, kami ucapkan selamat menyambut Hari Kebangsaan pada esok. Ingat, tanamkanlah semangat sayangkan negara, kerana bila kita sayangkan negara kita ni, apa saja yang kita lakukan, kita akan lakukan dengan lebih terbaik, bukan sahaja untuk diri kita sendiri tetapi juga untuk negara yang kita cintai ini. Baiklah, akhir kata daripada saya, sehingga kita bersua lagi di episod yang lain. Saya Azaria Tagaya. Jumpa lagi. Bye. This is a Mari podcast.